House tak? House. Boom! Okay, assalamualaikum dan salam perpaduan kepada semua penonton YouTube. So, di segmen kali ini, topik dia adalah review product packaging. Saya tak keseorangan. Bersama saya, orang yang lebih pakar. Okay, kita akan jemput YB. CC. Okay, video kali ini kita akan discuss beberapa produk lah. Produk yang pertama, untuk perempuan punya produk lah. Siapa tak nak putih, guys? Kita tak nak sembang pasal perempuan lah. Ini putih. Kita nak sembang, kita nak borak pasal packaging dia. First glance, kawan saya beritahu dia ingatkan yang ni produk Korea. Sebab apa? Korea. Ada perkataan Korea. Kepada owner-owner yang kat luar yang nak ada idea nak buat mask, mask muka lah, bukan mask yang kat mulut tu, boleh contact kami lah. Kami ada buat packaging yang macam ni. Memang unik. Okay, untuk menunjukkan yang kita support local, kita try benda ni. Senanglah nak buka sebab dia ada macam, dia macam ada benda ni. Tak payah, tak perlu gunting pun. Okay. So, kami sorry lah saya. Aku ter. Bau dia memang okay lah. Bau dia pun sedap lah. Dia kata Korean secret. Okay lah, tengok selepas ni you jadi oppa tak? Jadi oppa Gangnam Style. Opan Gangnam Style. Next, Safi Raina Gold. Rania, salah pronoun. What do you think? First time saya tengok produk ni, I ingat dia produk apa? Produk international. Sebab dia punya packaging ni memang nampak eksklusif lah, premium. So dia match dengan, sebab dia mention kat sini gold kan, so dia punya packaging tu memang macam 24 karat punya gold kan. Tapi actually dia just packaging je. Nampak mahal lah. Nampak so mahal. Benda ni nampak mahal. So good job lah Safira Rania Gold. You nampak tak dia orang ada lekat stiker kat bawah? Agak-agaknya kenapa? Saya pun tak pasti kenapa ada plastik ni sebenarnya. Kau bayangkan kalau benda ni letak dekat Watson ke, letak dekat mana-mana kan, kan banyak orang yang akan kepo kan, nak try kan. Betul, dia macam nak dia buka, curi-curi buka. Bukan setakat stiker, kami juga boleh buat cara lain lah untuk prevent benda ni kena buka. Anti-tampering lah. Okay, okay, kami tengok kat dalam. Dia ada lagi a few layers. So kami keluarkan. Dia kiranya packaging dia bagus lah. Dia tak bagi benda tu goyang-goyang kat dalam kan. Dia punya packaging ni, soft pack ni pun, dia punya finishing memang style lah. Dia punya detailing, dia punya feel apa, gold dust tu kan, memang glittering lah. Memang nampak ada gold dust lah. Glittering. Cun lah. Next. Okay, this one, Hani Juana. Dia punya duta shoe ape sepatu. Tapi yang bestnya produk ni, dia gunakan elemen international. Siapa tak kenal Bob Marley? Kenal? Siapa tak kenal? So dia macam ada series tau benda ni, packaging ni. Dia punya series tu yang buat nampak menarik. So ada beberapa macam saya, saya suka buat collection packaging punya juice. So macam ni saya buat one of my collection jugalah. Wow. Okay, mari aku buka tengok. Tapi first glance tu packaging ni memang nampak cun lah, attractive lah. Dan seterusnya dia banyak spot UV dia guna. Yeah. Buka macam biasa lah kan, kotak biasa. Tapi yang paling surprise tu, masa saya buka, dia tak turun. Sebab kenapa? Tak jatuh, bukan tak turun. Pak. Dalam tu dia ada buat lagi satu housing untuk pegang, to hold the flavor itself. So it's a very good consideration lah. Mari kami try buka dekat bawah ni. Nampak tu. So actually the entire packaging adalah macam ni. Dia ada buat lagi satu housing dekat dalam. So very good, very considerable.
tak taklah sangat macam produk lain kan, kami beli macam-macam kat dalam kan, solid kat dalam. Ha, ini nampak solid. Dan stiker macam ni pun kami ada buat juga kan. Ha, stiker luar kami buat juga. Stiker dia macam ada apa, silver foil lah. Ha. Ha. Memang nampak premium lah, nampak eksklusif, serius. Next. Hu. Inilah Lofa. Yes. Lofa. Dengar nama pun best. Dikilang di Malaysia. Steady. Ni panggil branding ni. Kotak memang biasa. Okay. Go with goodness. Okay. So mari kami tengok. Ha, ni siapa ni? Shikin Aziz. Dia pun seller tu. Seller tu lah. Ha, seller. Okay lah, kalau siapa-siapa nak beli kan boleh cari dia. Okay, I memang tak tahu brand ni. You boleh explain sikit lah. Okay, Nilofa dia, korang semua tahu dia ada produk apa? Produk tudung, produk pakaian kan. So, this time, business susu. Susu bukan sebarang susu, susu kurma dan pisang. Tahu. So, pisang ni, dengan kurma. Flavor dia macam mana? Flavor dia pun saya tak pernah try lagi. Okay, for your info, kalau yang packaging kotak macam ni yang biasa, memang kami ada buat yang ni untuk secure produk-produk macam ni lah. Dan packaging soft pack macam ni pun kami ada buat. Depan dia nampak matte, and dia tanpa dengan spot UV tu nampak memang dia emphasize on dates dengan banana tu lah kan. Dan seriously, from the way it looks, I don't think it's a milk. Okay, memang change point of view. Tak boleh, okay. Jom try. Dia tahu, taste macam susu langsung. Serius? Yeah. Ada flavor banana, dates tu datang kemudian. Macam korang yang ada yang macam allergy dengan susu, bila minum susu dia rasa muak, ni memang tak muak. Dia macam fruity lah. Rasa dia tu fruity, memang rasa buah tu. Boom! Next! Alright! Okay, kita kena otak ni sikit. Haa ni, the next thing ni, can you guess what is this? Kan? So tadi review susu. Dari susu kami lompat kepada pisang. Pisang juga related. Tadi pisang minum. Ini pisang tak boleh minum kan? Okay, bila sebut pisang korang fikir apa? Salah. Ini adalah satu local brand. Dia orang buat kondom lah. Okay. So yang ni bukannya sensitif sangat pun. Sebab sebenarnya yang ni adalah education kan. Yang buat saya attract dengan benda ni, packaging ni dengan company lah, kenapa diorang launch benda macam ni. Dia tak nampak betul macam kondom punya packaging ni. So I think it's very creative. Dan juga dengan nama tu memang kreatif. Dan packaging ni interesting tengok. Dia orang guna plastik. Dia buat macam slide in, macam chocolate box tu. Dan sini dia ada dekat satu stiker. So masa kami beli tu, kami tolak lah keluar kan. So you tarik keluar, nampak? Plastik, kertas. Dan tengok ni, nampak tak macam kondom? Tak nampak macam kondom langsung. So kalau you remove pun, senang je. You remove like this and then ambil benda tu keluar. Nak tahu macam mana pakai, pergi tengok video lagi. Yang tang stiker ni, we can still further improvekan lah. Sebab senang kan, kalau you letak di pharmacy ke mana-mana, orang tolak-tolak, dia ambil, dia cabut. Okay, ada perangai macam ni. Yang ni dah memang bagus lah. So probably boleh buat hologram stiker untuk lekat di both end ke, ataupun tempo evidence stiker untuk lekat di both end, so dia tak easy remove. Dan juga kalau stiker biasa, bukannya tak boleh, boleh. Dia ada branding sendiri lagi. Tapi kalau stiker biasa, dia tak nampak lah ada tempering effect tu kan. So kalau kami guna tempering stiker tempering effect ataupun hologram, first thing first, you nampak hologram, you ingatkan ni benda KKM. Ya, yeah, betul. Okay, dan seterusnya dia akan upliftkan brand tu lagi lah. Next product. Oh, siapa tak jadi insane geng?
Kat luar sana banyak produk pomade kan, tapi paling yang saya tengok marketing power dia punya, branding pun power, nampak international macam biasa, hipster pomade ni. Sebab saya pun mula-mula ingat produk ni produk luar, tapi actually dia produk Malaysia. Very simple, very creative. Dan yang paling saya suka tu adalah belakang ni. Nampak ni shining-shining. Ha, yang ni dia sebenarnya dia bukan hologram, tetapi dia adalah general label hot stamp hologram dekat atas. Buka tengok. Edit value. So kita nak buka. Ah, yang ni apple. Yang ni memang smell like apple. And then this one is mixed berries. Macam tak lepas ni. Tenang. Oh, yang ni wangi. Yang ni perempuan. Yang ni gay eh. Alright. Ini purple. So Prisa grape. So kami buka tengok. Gay gila aku tak boleh buka. Lepas pakai masker jadi bonda. A few inches later. Okay, setelah buka tu nampak cantik ya. Memang bau grip. Ha ni lagi satu benda aku hairan. Phone. Alright. Kita try scan. Sebab sini dia kata scan, discover and win. So after scan, ha, ini ya marketing power ni. After scan, you orang nampak ni. Dia siap video tunjuk you macam mana nak guna, and then competition. Very good, very good. Okay. Kami ada buat juga, ada buat QR code juga. So QR code kami setelah scan, dia akan bawa you kepada landing page yang ya, berlainan lah. Yalah, kita boleh set up satu platform. So korang boleh manage korang punya information dalam tu apa semua. Memang kita pun ada provide benda tu. Kalau punya kalau you want to know more, then tengoklah video yang previous tu. Ataupun contact kami lah. Okay. Next. House tak? House. Boom! Yang ni memang power. Owner dia pun aku suka sangat. Idea dia. Yang menarik Aspen punya produk ni, dia every time dia launch satu produk, dia mesti buat series. Dia series tu betul, tapi ini special event. Yang ni tu special event. Last year saya pergi Art of Speed. So dia orang crossover dengan Hot Wheels lah. So you tengok setiap satu label dia memang nice, berlainan. So dia combine creator Hot Wheels dan juga color flavor. Yang paling best sekali belakang tu, dia siap tunjuk lagi sweetness, sour, fruity, flavor of apa. Ha, yang paling best, dia siap ada QR code. So you scan, pergi kepada website dia orang. So bukan sahaja produk, tetapi benda untuk collect. Nampak? Since 2019 saya tak minum. Nak try? Tak confident nak try. Setahun kan ni. Boleh. Tak apa, kami pergi 7-11 beli nanti. Tapi ni memang untuk collection lah. Tengok warna-warni collection. Tapi yang ni saya sudah try. Okay, macam label macam ni, mostly kita akan nampak label. Label dia tu material dia biasa je. Tapi untuk Osborne ni, dia ambil material, saya rasa ni macam foil silver. Memang silver nampak foil. Eksklusif, premium. Ada satu, kita boleh, kami boleh buat satu seal. Sometimes dia nak, korang nak ada seal macam dekat atas ni. So kami pun boleh buat juga seal macam tu. Alright. Next. Julius. Produk ni saya baca lah, try juga tengok kan. Nama dia Julius. Produk betul-betul macam daripada luar, tapi dia founded in Aloe Gajah. Hah? Wow. Serius? Aloe Gajah lah. Tapi kalau salah, video ni kat tengok. Dia pun ada juga ni logo buatan Malaysia. Memang betul-betul Julius Marketing Sdn Bhd. Oh, Melaka. Melaka. Aloe Gajah Melaka. Alright. Saya memang penggemar ni lah biskut ni. Tapi saya baru tahu juga produk ni produk Malaysia. Tengok dia fokus dekat dia punya choco. Dia ada finishing emboss tau dekat sini. Depends lah korang nak macam mana, nak custom shape. Depends. Depends. So korang boleh contact dengan kami punya sales person. Okay. So member saya dah buka dah. Saya borak-borak tadi, dia dah makan dah pun. Okay, kat dalam dia ada tray macam ni.
Sebenarnya kami tak buat. Tak buat lah. Tak buat. Kotak ni kami buat. Diorang boleh tambah satu QR code. Kenapa Julius tak buat satu QR code yang boleh buat satu kempen? Ha, betul kan? Sedangkan Spritzer pun dah ada. Spritzer pun dah start. Produk-produk yang dah lama ni kan, diorang actually kena start dah benda macam QR code. So diorang boleh sustain diorang punya buat kempen lah kan. Lagi satu ilmu tersirah ni. So hari ni saya nak share macam mana korang nak simpankan balik. Bukannya terbiak kompuk. Nampak kotak macam ni. Tak tahu. Tak tahu. Ni kotak biasa kan. Tepi ni kami simpankan ke dalam. Ya, masuk dalam. Kopek kan. Tepi ni usai. And then this side tolak ke dalam. Alright. Yang atas ni tolak masuk. And then nampak betul-betul macam baru begini. So you simpan tu memang cantik kan. Nampak kemas lah kan. Nampak kemas. Belanja je. So biskut ni boleh keep balik dalam, masuk dalam. Tak payah ni habis kan. Next. Okay, next product ni daripada Good Virtues Co. Company. Okay, apa yang jadi attraction dekat dia punya packaging, dia punya design. Nampak macam ada floral. Floral. Lepas tu colour dia pun kontras. Konsep ni memang menarik sebab produk ni kan dia guna organic black seed oil. Local? Local. Oh, tak nampak macam local. Ha. Packaging quality, packaging design. These are the few things that actually attract buyers to actually pay attention terlebih dahulu sebelum you tengok apa black seed ke apa lah, black pink ke. Yalah. Sebab first impression korang akan tengok packaging. Okay, okay, buka tengok. Okay, buka. Okay, satu kurang kat sini, maaf eh. Apa dia? Dia tak ada seal. Oh, dia tak ada seal. Sebab masa saya beli pun dia tak ada seal. Saya ingat dah produk ni dah loose punya produk. Tapi saya beli memang ni je yang ada. Okay, buka. Ha. Cun. Surprise. Buka-buka you nampak benda ni. So you kena macam mana? Tarik keluar. Tof. So this is another very good design for the kira tang. Kira lidah dia. So you letakkan dalam. Jadi kalau lidah. Kalau you dah tutup, tak ada suara. Itu fungsi dia. Okay. So stiker macam ni kami ada buat juga. Ada general label. Packaging ni nampak cuna produk. Mari kami teruskan. So dia kiranya two way lah. Depan, atas dengan bawah. Two ways boleh buka. Yang tadi earlier on yang Safi Gold tu, dia one way je. Belakang dia tak boleh buka. So actually ada banyak cara untuk korang produk apa, make sure korang punya produk tu kat dalam kotak tu dia solid. Dia tak ada macam longgar ke, penampak macam cap ayam punya. Yang ni you boleh text ataupun DM kami ataupun komen. So kami akan bagi nasihat lah. Okay. So kalau korang ada idea yang lebih baru ataupun packaging yang unik dan cantik, you boleh bagi komen. Kami boleh buat review for the next video. Dan juga kalau ada sesiapa yang tahu lagi brand-brand lokal Malaysia yang kami tak tahu, boleh komen juga. So the next round kami akan buat product review macam ni juga. Support local, pergi beli, local, try. Beli, try. Takkan nak tengok je korang, kita orang try. Korang try sendiri. Kami tak dapat sponsorship ke, tak dapat wang tau. Yang ni cuma buat sekadar kami minat packaging. Next. Oh ni, ayat ni bangsawan. Saya asyik tengok geng-geng kereta saya duk bagi tahu bangsawan. Member dia ni ramai member bangsawan. Saya sawan, bukan bangsawan. I am the one, the one. Right. So, I tengok bangsawan ni, I nampak lah ada feel feel orang Melayu. Feel orang local, Melayu. Local lah, Malaysia lah. Malaysia punya local lah. Nampak sangat kan? Batik macam tu. Batik-batik. Yang kain dia orang pakai kain tu. Songket eh? Kain songket? Samping. Samping. Songket. Melayu juga. So, yang ni salt edition. Yang ni pun vape. Vape, juice vape. Ni salt, guys. Cool. Tapi one thing tengok ah. Tiba-tiba. Ada suara. Dia punya
Tak ada housing. Ah, tak ada housing. Nampak tak beza ada housing? Eh, boleh ambil balik. Ada housing? Tak ada housing. Kalau business owner yang nak buat packaging yang letak QR code, agak-agaknya kenapa dia orang letak QR code? Dia nak verify original dan elakkanlah, sebab ni kan memang banyak ada produk apa, produk jus macam ni. So korang nak elakkan buang harga, price dumping apa semua dengan QR code. Mami, apa nama dia? Check now. Okay, bukan sekadar tu aja. Okay. Yang orang yang duk scan tu, for business owner, you ada business insight. You boleh tahu lah produk you pergi ke sampai mana kan. Terbaik. Dia boleh track and trace kan. Track and trace. I'm not from UK bro. Ha. Ya ini kami dah jumpa dah. Tengok. Kotak ni kami keluar. Dia ada satu general label yang transparent. Sini dia letak Bangsawan Liquid Quality Approved. Okay, made and distributed by Bangsawan Liquid. So kepada sesiapa yang kenal Bangsawan Liquid punya owner, tolong tagkan sikit. Kami boleh bagi advice untuk standardize kan. Lagi satu, saya salute dekat packaging dia ni. Saya boleh kata dia tak kedekut lah dekat, tengok dia punya spot UV. The full box spot UV. I think this is the last brand yang kami review untuk hari ini. So ingat guys, support local lah. Sekarang ekonomi pun yang baik sangat. Support local. So jangan lupa untuk share, like dan subscribe kepada YouTube channel kami dan juga Facebook page kami dan Instagram. Kalau nak kenal abang ni, pilah Sabah. Tiba-tiba. Okay guys, kami dari Petia Semberhat ingin mengucapkan selamat Hari Merdeka yang ke-63. To all the Malaysian out there, keep fighting ya. Curahkan hati penuh setia.